god. Yes, sila. Oh, tergelap. Oh, yay. God, my suffer reward. Eh. Okay korang, hai, assalamualaikum. Tengok mak aku kalah kaki. Hai, assalamualaikum. So apa yang korang lihat kejap lagi ialah video kami yang nonsense. Yang tak ada kerja. So itu saja. Bye. Tengoklah. Bye. Selamat menonton. Bye. Sila cakap bye. Bye. Sila sikit. Sila malu-malu. Hidup aku bagai mimpi. Pernah dengar tak lagu ni? Nah. Okay, nyanyi lah. Malu lah. Aku nak dengar reaction kau je. Sampai. Aku nak diam je. Hidup aku bagai mimpi. Betul-betul macam mimpi. Suruh aku lihat. Tak ingat dah. Alah tak lupa. Ini berbeza. You rap. Tapi berbeza. Asyik muka aku je. Takpelah. Cepatlah kau. Malulah. I know being silly and Asyik love you. So polite. Dia macam, aku tak tahu nak buat apa depan kamera ni. Ainul, tolonglah. Malu. Malu? Ni kamera biasa dah. Kalau vlog aku punya kamera tu, lagilah. Lagi kau akan macam malu. Ainul, aku masa itu lah. Tandak-tandak. Aku pasal lagu Korea kan. Lagi nak selama. Eh, tipu. Takkan nyanyi. Kau kan K-pop. Oh, terima kasih. Tapi kaya dikejar. Asal-asa kerja keras. Tapi mereka tak nampak. Mata-mata mereka buta. Jadi biar geraku jadi sejarah. Dulu cakap pergi. Kau tak akan kemana. Kau tunggu aku pasang lagu Korea untuk kau. Kita ikan lama. Kau layar Running Man tak? Lily ni? Tak. Pasal aku lama untuk kau. Karina dah K-pop. Ini kau tahu. Oh, weh, lebih lama weh. Cepatlah. Cepatlah. Tak nak lagi lama. Tadi kat UM ada pasang lagu ni. Bukan lagu ni lah. Lagu itu BM ke? Get your dreams up. Put your hands up and get your dreams up. Now put your hands up. Put your hands up. Okay, aku tukar lagu lah untuk kau. Okay. Jangan tengok playlist orang. Lagu baru kau tahu tak? Lagu Korea baru. So Me kau kenal? Just So Me. Eh, So Me tu kan tu seorang tu. Seorang tu. Birthday tu ke? Sama tu. Hey boy, what you doing? Pernah dengar? Haru-haru je. Tapi tak hafal lah. Shaking that thing, like a polaroid. I give you that, ooh, you give me that too. It's always a surprise.
bilang, dah pakai seatbelt, Aina jalan, jalan. Okay, last, last. Wah! Dia jelas ke tahu. Aku dengar shiki shiki shiki. Mana kau? Sudah tahu rupanya. Kau sudah tahu. Kalau lagu ni kau tak tahu, aku tak tahu nak cakap apa. Blackpink in your area. Alah, Korea ni aku tak adalah. Kenapa? Pakai English tu je. Pakai English tu je. Let's get this love. Yeah, yeah, yeah. Aku tak apa, aku selalu dengar. Selalu dengar je. Look at me, look at you. Oh my god. Okay. Cepat. Gede dia, gede dia. Azila buat finally, yes. Dengan Kill This Love dia buat juga, yes. Okay, itu saja. Itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Bye.